Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton di luar sana Tak kira di mana anda berada Baiklah, hari ini saya kembali lagi dalam podcast Koi Ok ah Dalam segmen yang baru, wajah baru, tetamu istimewa Dan saya, Iwani Kaman sebagai hos anda pada hari ini Membincangkan satu topik yang begitu dekat dengan jiwa masyarakat Dan tajuknya iaitu Aku Anak Firda Ah, tajuk pun kita nampak yang ada kelainan daripada sebelum ni ah, Jadi tajuknya agak santai Semestinya topik-topik yang kita akan borakkan Lebih kepada santai Tetapi inputnya tetap sampai Baiklah ya. Tanpa melengahkan masa lagi Tetamu istimewa kita pada hari ini Yang saya kira tidak asing lagi dalam dunia podcast itu sendiri Dalam dunia wawancara itu sendiri Baiklah Beliau adalah yang berhormat Datuk Amiza bin Abu Adam selaku Pengerusi Jawatan Kuasa Hal Ewal FELDA Koperasi dan Usahawan Negeri Pahang. Terima kasih Datuk yang sudi sama-sama dengan kami. Tanya lah soal-soal dengar ya, insya-Allah. Insya-Allah, baik Datuk. Dan saya kira Datuk pun dah berkobah-kobah semangatnya untuk berkongsi dengan kita Datuk. Ya, insya-Allah. Ha. Di sebalik orang kata, yelah wakil rakyat ni sibuk Datuk ha, Masanya orang kata silih berganti dengan program ha, yeah. Tapi Datuk sudi meluangkan masa bersama kami Terima kasih banyak Baiklah, uh, kita faham Datuk Selama ni kita tengok figura Datuk uh, Sering merungkaikan tentang inisiatif-inisiatif inisiatif kerajaan negeri Tentang yeah. bagaimana sebenarnya portfolio Datuk dijalankan Tetapi kita kurang tahu bagaimana sebenarnya kisah hidup ah uh, datuk sebelum menjadi seorang wakil rakyat. Uh, oh. jadi dalam segmen podcast ni saya kira topik ni boleh dikupaskan. Ah ya? uh, nampak macam santai tapi <laughs> kita nak sampai juga. Oh uh. nampak je santai tapi nak santai. Heeh uh, uh, kata kata lah tak kenal maka tak cinta. cinta uh, jadi kita berkenalan untuk mengenali lebih lanjut siapa sebenarnya sosok tubuh wakil rakyat di Pelangai ini. Jadi Amin. silakan Dato' InsyaAllah terima kasih Wani atas uh, kesudian juga menjemput saya. Sebenarnya ialah bukan biasa nak uh, di depan kamera bersama dengan Wani pula pengacara hebat negeri Pahang. Tahniah lah Insya Allah kerana itu. berapa selalu ya. Dan uh, soalan Wani yang pertama tadi tu uh, iaitu mengenai sebelum saya jadi wakil rakyat. Betul. So, saya ni anak Fahida. Asal dia Fahida Ya, pelangai ataupun kita bentung lah eh, uh, ini. ni. Kalau Felda Cuma ini kalau sebut Felda aja dah sinonim dengan kelapa sawit. Betul, betul. So maksudnya kalau orang Felda cakap je toreh ni, toreh pun kelapa sawit lah. Hmm. Dia tidak akan uh, menjadi benda yang lain. Sebab itu uh, sebagai anak Felda rutin saya zaman kecil lagi. Mm -hmm. Memang zaman kecil akan bercampur dengan budak Felda ni. Uh, biasa hmm. macam biasalah mandi sungai. Kan? Kita pergi ke kebun, hmm. ha, tolong tolong abah, panggil abah lah. Ha, tolong abah itu untuk uh, Uh, kelapa sawit, membasih membersihkan ladang kelapa sawit. Kalau balik rumah, tolong mak dan juga sekolah seperti biasa. Sekolah saya sekolah Cemomoy. Sekolah kemasaan di Cemomoy juga dan juga sekolah menengah pun di Cemomoy juga. Baik. So, rutin tu lah hari-hari. Anak Felda ni rutin dia hari-hari dia tak lari ke mana. Dia itulah circle dia. Kepumpung Felda tu, dia akan duduk dalam sesana, dalam satu perkampungan Felda yang sungguh indah lah waktu itu. Dan Waktu itu kini dan juga selamanya insyaallah indahlah. Baik. Insyaallah Faedah ha. kan. di hati. Felda tetap betul. di hati. Betul. Jadi hmm. kita dah pun tahu sebenarnya Datuk ni memang dilahirkan di Felda, mendapat pendidikan di Felda daripada sekolah rendah dan juga sekolah menengah Datuk. Ya, Jadi uh, permulaan di Felda ni Datuk, bagaimana? Adakah sebenarnya ayah Datuk terdiri daripada salah seorang peneroka ataupun Datuk uh, mempunyai saudara di Felda atau macam mana Datuk? dia kata uh, ayah saya sendiri adalah seorang proker. Baik. Ha, eh, datuk dan juga maklah mak, maksudnya masuk faedah tahun, tahun 72. 71 awal dia Waktu itu kalau masyarakat luar sana mesti tahu iaitu waktu tu Felda uh, memang gelap gulita dipanggil. Hmm. Ada pula penger kacau dipanggil ganggu kacau, dipanggil orang minyak molek. Orang minyak, minyak datuk kan? eh. Ha, ni kena tahu orang minyak ni macam-macam panai dia. Kan hmm. eh, datuk dengan binatang-binatang uh, semua. Tapi namun kecekalan orang tua kita ni, eh, yeah. ini nama orang tua kita datang daripada pelbagai negeri, datang dari negeri Pahang ni. Eh. So, lahirlah eh, semangat tu dan disalurkanlah kepada anak-anak ni insyaAllah. Itu dah yang saya nampak apabila mm -hmm. uh, ayah jadi seorang peroka ni, iaitu kalau kalau kita lihat uh, cerita seorang ayah ni, sangat luar biasa. Betul, Betul. saya nak beritahu kepada anak-anak peroka bahawanya... Uh, kasih ayah ni ya. Tapi saya orang biasa kasih ibu. Yeah. Kita nak sambung lagi ibu ni kan. Betul. Ha, so kasih ayah tu dialah yang membuka ruang kan kepada kita semua sebagai anak-anak broker. Betul, kan, betul. betul. Yeah. Dan saya juga memetik kata-kata punjangga Datuk. Kasih ibu membawa ke syurga tetapi yeah. kasih ayah kekal selamanya Saya setuju Ya, kadang-kadang kita lihat ayah ni kurang berbicara Datuk Tetapi di dalam hatinya pelbagai jenis tanggungjawab difikirkan Datuk Kadang-kadang ayah tak menangis depan anak Ya, yeah, betul ayah Datuk Ayah tak menangis mungkin seseorang betul. Dalam milik air Dalam milik air Datuk <laughs> eh? dalam bilai. Datuk pernah ada pengalaman kan? Uh, buat masa ni belum lagi Belum lagi, Okey Datuk baik baik-baik <laughs> Jadi kita dah tahu serba sedikit tentang hmm. uh, kehidupan Datuk sebelum menjadi wakil rakyat Datuk. Hmm. Jadi saya lihat pelbagai jenis pencapaian yang telah Datuk capai sepanjang menjawat jawatan sebagai uh, pengerusi kuasa hal ehwal FELDA, hmm. koperasi dan juga usahawan negeri Pahang ini Datuk. Okay. Jadi saya kira Datuk pasti mempunyai cita-cita ataupun orang kata sebagai idola kan seseorang individu itu sejak daripada bangku sekolah lagi ataupun macam mana Datuk untuk hmm. Datuk membawa diri Datuk dalam dunia wakil rakyat itu sendiri. Ada siapa-siapa yang Datuk idola kan dia, sejak dia, daripada bangku sekolah? Saya zaman sekolah dulu, sekolah ah. rendah daripada standard dia panggil Dajah 2. Kita dia panggil Dajah lah. Eh. Dajah. Dajah 2. Mm -hmm. nah, wah, sekarang tak tahulah Dajah ke tidak masih lagi Dajah. Masih kan. lagi kan? saya kira masih 2 sudah dilantik jadi pengawas. Oh. Sampailah Hebat form 5 dan menteri 5 jadi ketua pelajar ketua pelajar. So benda tu dah dididik daripada uh, masanya berumur dah lapan tahun kita dah dididik dengan disiplin ni Betul. bermula daripada sekolah uh -huh. awal lagi sampai ke sampai ke tahap 35 uh, ke jadi ketua pelajar. Kemudiannya apa yang menjadikan saya ni uh, uh, berfikir. Baik. Ada satu hari tu uh, wakil rakyat datang ke sekolah saya. Oh, datang ke sekolah. Saya sebagai waktu tu uh, penolong ketua uh, pengawas. Yeah. Berada di uh, pagar sekolah. Saya tak sebut figura ni dulu. Baik. Saya akan simpan figura ni. Baik. Dan uh, apabila sampai ke pintu, Baik. saya menjaga pintu akhir itu uh -huh. yang uh, wakil rakyat saya tu keluar. Baik. Uh, ke pintu de, untuk balik ke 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 tempat ataupun pergi ke kawasan yang lain. Mhm. Uh -huh. Beliau sempat membuka tingkap dan mengulur kepada saya duit RM2. Baik, Waktu so. itu 2 ringgit itu ibarat sekarang 50 ringgit mungkin Besar nilai Besar dia, dia. dia. 2 ringgit boleh dapat mie, boleh dapat air, boleh dapat macam-macam -hmm. uh, lah coklat Betul. Waktu itulah Betul. Kan? So bermula dari situ saya melihat Wakil itu uh, bukan sahaja uh, dia uh, menciptakan perkara-perkara baru Malah dia dah ingin berhubung dengan segala lapisan masyarakat yang Betul. boleh dia bertemu So saya dapat lihat dan memudahkan kita untuk uh, berjumpa dengan sesiapa saja. Dan apabila dia menegur tu kan ya, dengan logat bahasa ni yang cukup indah, saya tengok ish. Macam menjadikan satu perda yang luar biasa saya tengok. Betul. Dengan kereta punya waktu tu kereta pun dalam peda tak banyak. Betul. Nampak kereta dia begitu dengan pakaiannya, dengan caranya, saya tengok dengan ada pegawai-pegawai mengiringnya. Kita wow. Itu satu perkara yang luar biasa. Selain daripada kita tengok cikgu-cikgu pula -cikgu Betul. Saya cikgu kita yang tengok, tengok waktu tu ketua pro kita tengok seorang wakil okay, yang datang. Betul. Tu salah satulah yang menjadikan saya tu uh, um, bercerita sampai hari inilah. lah. Betul. Perkara itu menjadi saya punya uh, ter, terfikir waktu itu. Waktu itu. Ha, waktu itu. Jadi kita lihat Datuk ni sebenarnya dia dah bermula daripada bangku sekolah lagi. Ha, para penonton di luar sana yang dah pun berkecimpung dalam dunia kepimpinan ni Datuk saya kira yeah. mungkin satu hari nanti juga bakal menjadi seorang wakil seju, rakyat ha, seju, seju. Mungkin kita tak tahu Sekarang ni orang kata Bak kata peribahasa Tuah ayam nampak di kaki betul. Tuah manusia Tiada siapa yang Tidak tahu Betul ha, Sejuk Jadi saya kira seju. datuk punya orang kata Ambitious eh Ambitious nak menjadi wakil rakyat tu dah bermula oh. daripada bangku sekolah Ya macam ambitius ha. waktu sekolah ha. Jadi so, saya kira Secara kebetulan, ada Allah ]nya. tu kena Allah SWT ha. Betul Dato' uh, bersama dengan pelbagai cabaran yeah, dan betul. juga ujian lah Dato' betul. kan Ya yeah, ha. yeah, betul Okey Datuk. Hmm. jadi saya kira sepanjang perjalanan Datuk menjadi wakil rakyat ni Dato' uh, Mesti ada pelbagai cabaran dan juga ujian lah orang kata jadi saya kira boleh Datuk kongsikan siapa sebenarnya tonggak utama Datuk dalam uh, menjayakan semua tugasan-tugasan itulah Baik daripada segi keluarga ke, kawan-kawan ke, ataupun rakan sejawat Datuk ha, Silakan Datuk Saya nak beritahu lah kepada mungkin wani dan juga rakan-rakan di luar Baik sana ini. Satu figura ya. yang cukup saya kagum lah Iaitu yang amat berhormat Datuk Seraja Menteri Besar sendiri Sebagai memimpin saya dan juga kawan-kawan ni Betul. di uh, di negeri Pahang ni. Uh, beliau ni seorang dipanggil guru pendengar yang cukup hebat. Betul. Dan beliau ni seorang pemikir yang cukup hebat. Baik. Dan beliau permahati yang cukup hebat. Mm hmm. Dan beliau tak banyak cakap. Betul. Kalau kami berborak, bersembang tu, mm -hmm. ada dua tiga orang yang memang uh, bercakap. Yeah. Namun dia akan melihat dan mendengar dan dia akan komen dan yeah. komen itu sangat luar biasa. Sebab Baik. itu apabila yang menghormat Datuk Seri Raja Menteri Besar ni sebagai panduan saya Baik. dan juga dia boleh memimpin dan setiap perkara pun Betul. uh, banyakannya kita akan refer. Betul. Bertemu beliau, apakah uh, biasa kita panggil apakah cadangan dan juga solusi. Mm hmm. Selain daripada kita dengan solusi, Betul. kita cadangkan begini-gini dan beliau ni akan berikan lagi beberapa perkara-perkara taksiran mengikut eh, dan juga tata kelola yang dia buat. Betul. Ini antara salah satu saya nampak um, satu perkara yang kita perlu beritahu kepada rakan-rakan ataupun mungkin di luar sana hmm. yang melihatkan bagaimana uh, kecekapan yang Amat Beramat Tuan Sri Raja Menteri Besar ni boleh menjadikan idola kepada ramai. Betul. anak-anak muda nak tahu, betul. datang jumpa beliau, sembang dengan beliau. Ha. Duduk betul-betul. Dengar tu. Duduk dan, dan dan lihat muka dia, memek muka dia. Dia tidak akan cakap banyak. Betul. Tetapi, apabila dia dengar sekali, dia akan repeat. Dia boleh repeat 20 50 kali lagi apa yang awak boleh cakap. Wow. So ini luar biasa. Betul. Sebab itu saya kata Allahu Rabbi. Tak banyak. Manusia hmm. yang figura sebegini tidak banyak dalam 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 kita lah, dalam hmm. dalam negara Betul. kita ni. Sebab itu tadi Allah mungkin diletakkan dia sebagai menteri besar sebab itulah dia punya kelebihan. Ya hmm. sebab itu bagi kami Betul. macam saya sendiri ni sebagai panduan dia. Bagaimana cara dia menyelesaikan masalah, macam mana dia berdepan dengan setiap apa pun pun dan Termasuklah saya cabaran saya. Betul. Biasa, kalau yang ni politik ni, ni cabaran tentu ada. Betul betul. Tak semua orang suka gitu? Betul. Tak semua orang benci gitu? Betul. Dan juga perkara ini, uh, seperti juga nasihat yang bermakna tu saja dan juga apa nama tu rakan-rakan yang lain. Seperti biasa kadang-kadang kita pun dalam satu sekolah dalam satu kelas pun telah ada 40 orang, mungkin uh, 40 orang tu 10 separuh suka cikgu matematik. Betul. Ada kan? suka bahasa Malaysia. So, serupa dalam politik. Politik ni apabila kita membuat satu keputusan. Mungkin akan mengguriskan perasaan um, si A. Tapi mungkin mengembirakan perasaan si B. So, dalam politik ni kita boleh tak boleh menyatakan kita boleh memuaskan hati semua orang. Betul. Ha, Sekurang-kurangnya kita buat keputusan yang memikir dan selepas kajian, selepas laporan yang ditimu, kita mengambil tindakan. Nah, tindakan tu mungkin kita kena kecam. Betul. Akan dihina macam-macam. Ya. Ada. Ya, bukan saya saja, bukan rakan-rakan saya. Ada satu bahasa sampai kurang ajar dia cakap tu. Wabi ya, lembu lah, wabi ni lah. Sedangkan ya. tanggungjawab ni mungkin diserahkan kepada jantung terkampung contoh. Ya, Tapi inilah dia perkara-perkara yang boleh memberikan apa nama tu semangat kembali. Baik. Ha, kepada uh, saya sendiri mungkin kepada rakan-rakan uh, yang berumah-umah lain, rakan-rakan lain, lain supaya bahawanya politik ini Uh, boleh meremajakan kita lah Betul. Uh, Boleh memberikan kita proses Supaya kena bersabar yeah. Jangan melenting awal yeah. Sebab itu bila mungkin Apa nama tu Selepas adanya proses-proses ini Kita lebih matang lah Lebih matang berfikir cara baik uh, Itu bezanya Kalau lihat air politik Macam mana kena kecam pun Macam mana kena hina pun Kalau kita tengok dia akan relax Bagaimana itu proses baik. Proses tu tak semualah mungkin boleh boleh orang ada tasie hmm. lah, Insyaallah. Betul betul. Hmm. Jadi saya kira datuk pun sudah pun melalui fasa-fasa tersebut, datuk. Yeah. Daripada hari pertama datuk memegang tampuk kepimpinan sebagai yeah. yang berhormat, Saya kira perkara ini dah menjadi lumrah datuk hmm. dalam kehidupan kita. Yeah. Kita panggil orang putih kata move out from move. comfort zone. Yeah. Ha. Yeah, Jadi saya kira sebagai seorang wakil rakyat Datuk yang memegang portfolio jawatan kuasa hal ehwal FELDA, hmm. koperasi dan usahawan negeri Pahang ni Datuk. Hmm. Hmm. Saya kira boleh kita teruskanlah bagaimana Datuk melaksanakan tugasan-tugasan ini yang saya kira besar hmm. aa, dan pelbagai agensi di dalamnya. Yeah. Dan bagaimana Datuk menjayakan tugasan tersebut sebenarnya Datuk? Dalam sesuatu perkara gerak kerja kita mesti ada tim, kumpulan. Ya yeah, betul. Datuk. Dan alhamdulillah uh, di di bawah uh, portfolio ini yang dia telah pun diamanahkan oleh Yamat Ibrahim uh, Dato Sulajah Menteri Besar dan juga diperkenan oleh Kebawah Duli Paduka baginda Dato Angku memegang portfolio ni dan seperti orang ni cakap tadi lah kita ada Felda pun 100 sembilan Felda. Ya, betul. Kan? Kita ada 43,000 ribu ketua isi keluarga. Bukan kalau si kali dengan lima contohnya, ha -ha. dah berapa. Kalau kita kompos satu Malaysia, dah, bil, dah million dah. Figure. Ya, Sebab itu, apabila diberikan uh, uh, portfolio ini, kumpulan, dia team tim. Tim iaitu, uh, kita ada jantung kuasa dan juga agensi yang akan membantu. Contoh right. di Felda. Mm -hmm. Kita telah pun menubuhkan Sekretariat Mahfakat Felda. Skateret Mahfakat yeah. Felda ini akan melangkumi seluruh aktivitinya, kebajikannya, program-programnya, permasaan aduan-aduannya dan juga segi bantuan-bantuan. Mm -hmm. So Sekretariat itu akan menguruskan eh, beberapa perkara selain dari Felda sendiri. So skateret Mahfakat Pahang ini sebagai antara, dipanggil Pahang First. Ini Pahang pun first. salah satu apa nama tu pemikiran yang Amal Bawang Aktif sahaja Betul. menubuhkan sekretariat membuka Bawang yang telah pun dirasmi sebelum ini oleh Ahmad, uh, yang Amal, uh, tu sendiri dan bahawanya sekretariat ini mengurus banyak perkara sebab itu di Felda ni dia lain sikit di, di, di Pahang ni dia lain sikit dan kita mula semua negeri mengikut jejak langkah hmm. sekretariat Amal Felda di Pahang diikuti oleh Johor dan juga negeri-negeri lain hmm. ah ha, ini antara salah satu yang saya rasa agak teruja dan juga bangga juga Betul. sebagai um, anak Pahang, Betul. sebagai ISCO uh, menjaga Fedah Pahang diikuti modul kita tu betul Business model yang kita bawa di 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 uh, atasikan kepada negeri-negeri lain dan betul. begitu juga di dalam koperasi dan juga usahawan ya dalam koperasi kita ada majlis kita sendiri Baik. ahli majlis tu dianggoti oleh uh, SKM dan juga hmm. dianggoti oleh koperasi-koperasi yang berada di negeri Pahang dan mereka ini membantu sangat sangat efektif dan Baik. kita gerakkan Cara mereka ini, secara berkumpulan. Termasuklah juga untuk kluster keusahawanan. Baik. Dan banyak perkara-perkara usahawan yang kita pun telah rangka dan akan turun ke golongan sasar. Baik. Itu paling penting. Baik, Datuk. Saya lihat ada di antara tiga-tiga portfolio, Datuk. Saya lebih tertarik untuk bertanya lah tentang keusahawanan. Okay. Jadi bagaimana dengan hub usahawan belia, Datuk? Maklumlah kadang-kadang anak muda ni semangatnya besar, yeah. jiwanya besar, tapi kadang-kadang kurang modal, Datuk. Ya, yeah, kurang Aa, modal. Kurang eh. modal. Kalau kurang untuk modal, carilah saling modal sendiri. Ah, betul <laughs> juga, Datuk. <Dato. laughs> Dengar <laughs> tu, cari modal sendiri dulu, baru datang jumpa Datuk. Konsep ada ni, uh -huh. modal tu sebenarnya nombor dua. Baik. Eh, yang penting adalah di sini, iaitu akal kita. Kadang-kadang eh, orang meniaga insurans, ada tak modal dia? Belum ada lagi. Tak perlu modal pun. Betul. Jual Elio. Uh -huh. eh, jual Elio pun semua. Tapi tak bolehlah semua perniagaan melalui Elio. Dan Betul. Sebab itu dalam kita punya konteks sana kita ada pecahkan beberapa cluster kluster. Iaitu kluster untuk uh, development. Uh -huh. eh, maksudnya kita akan membangunkan usahawan-usahawan tersebut. Uh -huh. Di segi membangunkan, di segi infranya, di segi modul keinsan, dan tu modul 4P kita ada pengurusan kewangan, Baik. pengurusan kemanusiaan, marketing semua ni kita bangunkan. Selain daripada bantuan-bantuan gerang-gerang yang boleh product development, kita panggil produk, memperkasakan okay. produk. Product development and enhancement. So benda ni pun juga di bawah kerajaan ini kita telah pun merangka untuk menuju ke arah itu. Betul. dan pun, kita pun telah laksanakan ada beberapa hmm. perkara untuk kita membangunkan usahawan kita pecah kepada tiga. Tier 1, Tier 2, Tier 3. Okay. Ada Tier 1 macam usahawan belia hari ini. Baik mungkin yang baru nak berniaga kopi ya. Betul, ya sekarang market betul. selepas ada beberapa jenama tu yang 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 agak ialah sebelum ni eh yeah, saya tak nak sebut jenama tersebut baik dekat uh, lahirlah usaha-usaha kopi merata ya. kalau tengok di di Pahang ni di Kuantan lah kita tengok Betul. hampir nak dekat kita kira dah hampir 50 usaha kopi yang uh, yang bangkit ya. Loh, tumbuh betul. macam cendawan, usahawan kopi saja. So ini menandakan sebagai penanda aras bagaimana usahawan belia nak masuk. So, kita sebagai kerajaan negeri, kita akan buat encouragement dan motivation dan upskill. Betul. Naikkan sikit taraf dia untuk kita bawa mereka ni ke fasa yang seluruh hmm. sini. Dia jangan dulu jaga kampung. Hari yeah. uh, ni kita nak bawa usang, uh, termoskil usang belia ni, kita bukan hanya di Pahang. Kita nak bawa mereka keluar daripada negeri Pahang dan juga sekali luar negara. Kalau yeah. tengok ada 2-3 produk Betul. yang hari ni dah sampai ke Dubai. Hmm. Kita dah bawa sampai ke China. Wow. So, ini produk Pahang tapi tak cukup kita hmm. hanya bawa dapat 3 kelima. Kenapa kita tidak boleh bawa sampai 50? Usahawan daripada negeri Pahang terutama pula beliau. Betul. Yang memang semangat dia bergegar-gegar untuk berniaga, yeah. buka mata nak berniaga, buka mata nak berniaga. Kita kena bawa mereka ni ke lebih atas lagi dan kerajaan Betul. negeri akan membantu. Apa aspek. bagi Nah, bukan saja di segi bentuk kewangan, malah kita nak membangunkan insan yang, yang cukup hebat, neh, untuk untuk berniaga. Okay. Haan, Baik, niaga Dato. ni bukan hanya Sikit Tu cakap tadi Bukan Lama. hanya duit Betul Tapi you kena ada motivasi Yang cukup kuat Betul Haan. Jadi semangat tu kena besar, Semua yeah. tu kena kental, jiwa kena kental Jangan Orang sah. kata ah, cuba perniagaan ni tak menjadi Lepas tu orang kata dah pun, orang kata mudah koyak dah tu yeah, ah, yeah. Dah tak nak berniaga dah yeah. Sedangkan perniagaan ni Datuk-datuk muda lah koyak Koyak eh. yeah. ah, eh. Atau apa, sidai, kan. sidai Saya pun tak tahulah bahasa orang muda eh. <laughs> Itulah bahasa Gen Z bahasa dah Betul-betul Okay. Jadi Okey, seterusnya kita boleh beralih kepada orang kata sektor Felda ni sendiri tadi okay. lah Datuk kan. Hmm. Kita tahu Felda ni besar. Felda okay. ni kuantitinya ramai penduduk di Felda okay. ni. Okay. Jadi bagaimana pula dengan generasi kedua Felda ni Datuk? Bagaimana Datuk menguruskan generasi kedua Felda ni Datuk? Okay, soalan yang agak baik. Di dalam Felda ni kita ada organisasi lagi satu Ya. Yeah. Maksudnya NGO. Salah satunya so, adalah Kami Anak Felda. Kap. Mm -hmm. Saya juga uh, ya takdir Allah Eh, meletakkan saya uh, sebagai presiden Kebian Anak Felda Malaysia. maksud untuk mengumpulkan seluruh lah anak, anak Felda ni uh -huh. eh uh, dan juga uh, setiap uh, di rancangan tu ada. Betul Jadi, betul. tu ada Kaf dan juga Majlis Belia Felda Malaysia MBFM uh -huh. Dan bagi untuk belajar kita ada Persada, Persatuan Mahasiswa Anak-anak Felda yang berada di universiti-universiti eh di kolej-kolej ni kita kumpulkan budak-budak ni. So, tiga ketiga-tiga NGO ni sebagai penggerak utama Baik. selain daripada Felda sebab Felda menjaga ibu dan juga ayah Ataupun pentadbir tanah Felda Betul. Namun bagi mereka yang Anak-anak uh, Felda ni Dia adalah pesan dia Yang beliau Kita akan bersama dengan MBFM Belia ataupun yang masa hmm. masuk sekolah Di universiti hmm. Dia akan bersama dengan pesada. Bagi yang dah otai sikit Orang oh, rasa otai Umur 40 ke atas ni hmm. Kami, KAF Yang akan uh, cuba membantu Di segi apa idea-idea Dan juga pembangunan-pembangunan baru hmm. Banyak Kalau ini dia akan dikongsikan oleh Felda Bersama hmm. dengan kami Bersama dengan MBFM hmm. Dan kita akan berikan benda ini perangan kepada golongan-golongan uh, uh, pelapis ataupun pewaris-pewaris anak-anak Felda hmm. yang berada di dalam ataupun di luar sana. Baik, saya kira ha. tiada satu pun golongan ataupun lapisan masyarakat yang tertinggal. Dah. Ya, setuju. Ha, setuju. Saya kira setiap lapisan masyarakat itu sudah pun ada saluran yang terbaik ya. untuk menerima info, untuk ya. mendapat manfaat daripada... Orang kata sektor Felda tu sendiri jatuh Tinggal kita nak seru yeah. Supaya anak-anak Felda ni Dia jangan menunggu pula yeah. kan Dia tunggu apa yang kita akan dapat Apa yang aku dapat eh. ah. Sebab tu kalau dalam Islam Kita berdoa sambil kita berusaha yeah, Kalau kita berdoa daripada pagi sampai ke malam Kita tak pergi cari makanan Akan lapar juga kita betul. So sekurangnya kita berdoa Ya yeah, itu asas kita Namun kita cari Okey Felda dah ada kaf Cari kaf okay. ha, Felda dah ada MFM beliau carilah majlis beli Felda. Betul. Eh, banyak ya eh, program-program MBFM, program-program KAF yang dibuat di setiap rancangan. Betul. Saya rasa banyak di segi faktor ekonomi yang banyak membantu Maim. eh, kepada golongan-golongan sasar ni. Betul, kan? Ni saya nak nyuruh kepada anak-anak Felda semua. Betul. Eh, bersama dengan uh, kami anak Felda dan Betul. juga hmm. MBFM yang mana dia di dalam universiti bersama dengan Persada. Betul. InsyaAllah adalah perkara-perkara perkongsian-perkongsian. Uh, Lebih -perkongsian. banyak orang cakap aku masuk KAF Betul. dapat apa? Biasalah Ooh, kadang, -kadang orang ni. Atau? Aku masuk MFM ni dapat apa? Uh -uh. Sebenarnya dapat tak dapat tu bergantung pada dia sendiri. Betul. Dia nak apa? Yeah, <laughs> Kerana dia pun tak tahu. Yeah, so, betul. sebab itu you masuk dan apa direction yang kita nak buat? Kenapa? nak berniaga ke? Betul. Aku nak duduk saja ke? Terpulang pada individu. Sebab kita tak boleh ubah dia. Betul. Kalau wani hari ni begini cantiknya, gitulah cantiknya. Dia tak boleh ubah dah. Sebab memang wani cantik. Contoh. <laughs> contoh. Ha, eh, contoh. Eh. Ha, so, sebegitulah. -so -so uh -uh. Ha, masuk betul. saya lah tadi. Betul. Ya. Ha. Jangan hmm. marah orang ni. Ya. Eh, tak ada Datuk. Saya okey Datuk. Okey. <laughs> okay, <laughs> jadi saya kira perkara ni betul Datuk. Daripada diri sendiri tu pun kita perlu tahu matlamat jelas sebenarnya. Yeah. Ha, jangan hanya menunding jari dan menunggu saja hmm. kepada sesuatu hmm. yang tak pasti saya kira. Yeah. Jadi Datuk, saya kira kita pun dah sampai ke penghujungnya. Yeah. Eh, dah penghujung dah? Ha, itulah rasa Rasa macam Ustaz. Ha, <laughs> rasa macam sedap. Bawa makan di rumah ha. rasanya. Ya? Kita, ha. Saya rasa saya patut mengadakan sesi-sesi. Seterusnya lagi ah, lah okay. dengan Dato' ah, okay. No tu, problem datuk. Jadi saya kira hmm. Dato' sebagai penutup kita pada podcast kali ini Bulan Mei ni Datuk bukan sahaja hmm. hari ibu Tetapi juga hari guru Hari guru ah, yeah. Dan guru ni merupakan kita kata orang yang pertama Di sekolah memberikan kita ilmu Pengajaran dan guru ni merupakan idola kepada kita Datuk. Jadi saya kira boleh Datuk sampaikan sedikit kata-kata kepada guru-guru datuk Maupun yeah. yang orang kata daripada sekolah rendah lah Dato' Sehingga yeah. ke hari ini Nah, saya silakan. saya bab guru ni sensitif sikit. Ya, betul. Sebab uh, guru yang pertama yang mestilah ibu kita. Betul. Ha, eh? tapi uh, saya sudah kelangan ibu saya. nah, uh, eh? maksudnya guru yang pertama adalah ibu kita sendiri. Betul. Sebab dia nak mengajar kita, mengangkat sampai lah. Uh, ni. Tapi namun ada seorang guru yang mengajar saya mengaji dulu. Uh, Mak Teh di Cuma Cumamoy saya ni Mak nama dia Dan beliau ni seorang kariah hmm. Membaca Al-Quran Saya dulu uh, terlibat dalam Sebagai kari ya, oh. baca Quran dulu hmm. Dulu lah, sekarang mungkin Baca boleh lah tapi mungkin Sikit-sikit lagi kan Dan uh, ini saya nak beritahu jugalah Maksudnya guru-guru ni uh, Bermula daripada ibu kita sebagai guru Dan juga Guru-guru uh, yang lain Betul. Kalau kita menghormati guru kita Ingat guru kita sampai hari ini Dan juga senantiasa mendoakan guru-guru kita Supaya sejahtera Sehat tubuh badan mereka Dan secaya Uh, kita saya rasanya kita hidup selamat. Betul. Dan kita sentiasa di, diberikan keberkatan oleh Allah Subhanahu taala lah. kerana ilmu yang diberikan oleh guru ataupun cikgu-cikgu kita ni adalah satu benda yang tidak ada nilainya. Betul. Tak tahu kita nak tak mungkin RM1 rm bukan. Kita Betul. tidak tahu nilai dia. So nilai dia apabila kita dapatkan pada hari ini contoh eh hari ini kawan-kawan semua boleh berjaya semua boleh mendapat kecapi macam-macam uh, lah Betul. ada yang boleh jadi jutawan apa semua tu Betul. Kan? dan ini hasilnya lah bermula daripada cikgu atau pengguru sebab itu saya nak uh, menzahirkan uh, banyak terima kasih lah apa uh, nama tu kepada guru-guru kita lah eh cikgu-cikgu di luar sana eh, seperti sepi nama-nama yang saya nak sebut tu ramai betul kan kalau di cuma mau itu saya pernah ada cikgu yang garang pun tu yang rotan kat tangan saya sampai sekarang saya ingat betul. contoh ni kan tapi cikgu tu juga membantu saya saya jumpa dia dan cikgu tu juga membantu saya macam saya cakap tadi, cikgu yang mengajar-mengaji saya lah cikgu yang antara yang rapat dengan saya. Mm -hmm. Tapi yang paling rapat adalah, saya nak pesan kepada anak-anak muda semua bahawasanya, cikgu yang paling rapat adalah ibu kita. Betul. Sebab ibu kita lah yang akan mengajar kita segala-galanya. Kalau kita derhaka kepada ibu kita, kita meninggi suara kepada ibu kita, tidak mendengar kata-kata ibu kita, saya bukan nak menidakkan hukum, tapi kajian pun telah berlaku. Apabila kita derhaka dengan ibu kita, tidak mendengar cakap ibu bapa kita, uh, kejayaan kita tidak nampak kepuasan untuk dalam setiap apa yang kita laksanakan. Lepas itu saya nak beritahu pada anak, anak muda semua, selagi ada ibu, selagi itulah sebenarnya kekuatan kepada kita Betul. untuk bergerak. Bagi mereka yang tak ada ibu, macam saya, macam tak ada ibu, rasa uh, kekurangan yang berlaku pada diri saya sendiri. Sebab dulu saya call setiap hari. Betul. betul. Selepas uh, ke kematian arwah ibu saya, dua minggu saya murung. Yalah. Sebabkan hilang uh, ha, no. ibu dengan hilang awet berbeza. Hilang ibu teruk sangat. Ha, uh, kan? hilang awet boleh cari lain. Contoh, betul, eh, betul. bukan kat sini tempat lain. Tapi inilah Yalah. dia saya nak beritahu kepada rakan-rakan semua yang ada masih jaga ibu. sama uh, selamat hari ibu. pada sambutan kita. Yeah. Rekan-rekan pada 24 bulan. Uh, di di Cameron Highland dan juga kepada yang di luar sana anak-anak muda seperti pesan saya tadi saya nak ulang sekali lagi hormatilah ibu anda kerana ibu itulah bermulanya segala untuk kita memulakan kehidupan kita kerana Dato. susu ibulah kita menjadi sampai hari ini insyaallah Betul, Dato. itulah dia baik Datuk Datuk terima kasih banyak Datuk di atas perkongsian hari ini yang saya kira perkongsiannya jelas dan sampai kita kata tadi jadi nah. itulah kepada penonton-penonton di luar sana, mungkin ada yang memberi manfaat eh? berkaitan dengan podcast hari ini, gunakan sebaiknya. Dan saya kira, maka berakhirlah sesi podcast kita hari ini, Datuk. Terima kasih banyak-banyak oh kerana sudi luangkan masa bersama terima kasih juga, Minjak. Kerana bersama dengan saya dan juga rakan-rakan hari ini. Baik, Datuk. Terima kasih banyak. Ha, terima sekali lagi. Terima kasih dan jumpa lagi. Assalamualaikum.